Alhamdulillah tuan-tuan, syukur Allah SWT dapat mandi. Kan memang tandas dan juga bilik air di Kodiman Nazil ni memang cebelang. Showernya, bilik airnya, tandasnya, alhamdulillah. Zuhur tuan-tuan, atau Zuhur. Allah Akbar. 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 Rasulullah Allahumma rabb hadhihi da'wati tammat wa salati al-qa'imah. Ati sayyidina Muhammadan al-wasilah wal-fadilah wash-sharaf wad-da'at al-'aliyah ar-rafi'ah. Wa ba'd man qama mahmud al-ladzi wa'ada. Innaka la tukhlifu al-mi'ad. Tabuka, rasa buka ni. Tu. Aka. Bismillahirrahmanirrahim. Allah. Okay. Masjid Mikot Kon Manazil. Allahumma
Assalamualaikum warahmatullahi Allah.
Alhamdulillah. Alhamdulillah, semua alhamdulillah. Ya, selesai kita bersolat zuhur. Berimamkan imam di Masjid Qurul Manazil. Dan jamak terus kepada asar ya. Alhamdulillah. Ya Allah. Ya Allah. Okay, baik. Alhamdulillah, syukur. Selesai kita punya solat zuhur hari ni, dapat pengalaman sembahyang. Ya, sebelum ni sampai-sampai aje sejam selepas zuhur, dua jam lepas zuhur, dah habis solat fardu berjemaah. Hari ni dapat pengalaman solat berjemaah dengan imam, imam Masjid Qurul Manazil. Wah, satu pengalaman luar biasa. Sebab urusan kita agak awal lah habis kat Taif, memandangkan pasal buah tak ada, jadi urusan tu awal. Okey, yang ini tempat perempuan lah, yang hujung tu tempat perempuan. Dan selesai saja kita boleh menuju ke bas lah. Matahari di sini bercinar cemerlang lah, alhamdulillah. Angin sejuk, Taif turun ke bawah. Shower memang air sejuk. Kan, memang nyaman, memang tenang, memang sedap. Dah lama tak mandi, air sejuk. Sejuk tu. Teringat zaman-zaman belajar Jordan dulu, mandi air sejuk. Kan, sejuk-sejuk gedi tu mandilah. Ya. Yeah. Angin bertiup. Semalam gerimis-gerimis di Kota Mekah. Hari ini belum tahu lagi cuaca bagaimana keadaannya. Namun suasana begitu nyaman sekali ya di bumi Qurul Manazil ini. Lazimnya tonton bersamalah bila balik daripada Taif, akan singgah ke sinilah ya. Dan kita jangkakan balik ni umrah ketiga bersama saya. Lazimnya umrah ketiga ni jemaah semua dah pancit ramai kan, semuanya dah terlarat. Kebenaran kalian, kita akan ambil mod kuskuta secara penuh lah ya, tawaf, sa'i, merampit beramai-ramai insyaAllah. Sama ada jemaah buat umrah sendiri, umrah badal, umrah nazar, terpulang lah itu. Ambil peluang umrah yang terakhir sebelum esok 15 hari bulan saya check out dan menuju ke airport Jeddah. Terbang pada 16 hari bulan insyaAllah, pulang ke tanah air. Nantikan pula umrah 22 hari bulan Februari ni insyaAllah, 13 Februari sampai 5 Mac ya. InsyaAllah, doakan tuan-tuan. Baik, selesai kita di sini. Pada tuan-tuan, terima kasih atas kesetiaan bersama IC Share. Saya jumpa ramai jemaah-jemaah kita pun yang menonton IC Share ini sebagai salah satu channel umrah dan juga info-info ya. Lepas ini pergi umrah, jom bersama Ustaz Saifullah. Boleh hubungi saya kan, untuk pendaftaran dan terbang bersama saya. 013-450-3230 ya, nombor saya 013-450-3230 ya. Umrah bersama saya dengan syarat saya kena uruskan pendaftarannya apa semualah. Pendaftaran tuan-tuan saya daftar dan ikut tarikh yang saya letakkan ya. InsyaAllah boleh terbang bersama dengan Saifullah menyelusuri Mekah Madinah bersama ya, insyaAllah. Wallahu ta'ala alam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.